two, three, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Second last day I akan kerja before I berhenti secara betul-betulnya sebab I akan pergi RSU. Today adalah keputusan untuk scholarship Ramsey University. So I did apply for my scholarship at RSU and already did the how to say online interview. So yeah, they will announce it at their website. So I currently currently going to the website and I'm so scared right now. Like, okay, now you will see my pure reaction. I don't know if it's today or tomorrow because I'm so nervous. Like I almost throw up. Takutnya nak tinggal. I don't know if I got the scholarship or not. Betul tak oi nama aku? Iya. Wah. Ya. Sebab kaya aku kan. Nampak aku ya, sumpah tak interview online tu. Sebab merapu. Tak tahu aku cakap. Pasti dia kalau Inggeris ke? Of course lah. Korek. Hari kabu. Congratulations Nadia. Itu kawan kau tu nampak tak? Yang ini aku serahkan kunci kedai ni dekat tangan yang baru. Bye. Jaga elok-elok. Bye. My shift is over and I'm on my way to MRT TDI. And I really can't wait like how will be my father reaction. Sorry. I'm excited. Can't wait. I think I'm gonna prank my dad first, and then I'm gonna tell him the your result. But first, maybe I'm gonna just like cry and make a drama of it. He's here. Hold on. I'm excited, but senang nak MRT. Petang senang. Sebab MRT jarak tak lama lah. Malam je lama sikit, macam 15 minit je. Ah, kenapa?
Pada. Babi. Podo ni. Alhamdulillah. Wah. Alhamdulillah. Pun dia kan juga ni je tiba daripada result dia kan. Congrats. Congrats. Terima kasih. Bismillah. Last clock in of the day. Tak payah nak clock in lagi. Bye ma. Bye gula. Bye gula. Bye. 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 Say hi, bye. Bye bye guys. Bye. Cuba ni mengadengar ni. Alah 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 alah. Jap. Bye. Sekejap dia lagi, dia lagi. Nadia Nazi signing out. Bye. Okay, saya nak pergi barang je. Beli barang sekejap lagi. Before I fly. Bye gula. Bye gula. Saja keluar dengan diorang. Keluar dulu dengan diorang. Making memories, you know. Even for a short meeting, but yeah. I'm gonna miss you guys so much. Tu dia. Macam bapak-bapak ya. Bye-bye. Tak tahu nak cakap apa. Kalau kita tak nak cakap apa. Tapi macam kita terbang. Good luck untuk study. Ada something for you. Thank you. Hello. Habis goodbye. Guys, diorang sediakan untuk saya. Mi goreng basah. Oh, kejap aku. Say hi. Hi. Dia sedia tergedi-gedi nak masuk. Ya? Yeah? Eh, baliklah. Dah pukul apa? PJM dah tak payah buat kan? Bye-bye. Makan-makan. Mashi-mashi. Saya kimas. Tiba-tiba. Enjoy. Ya. Yeah. Man, aku ni luar aku dah Hai, saya dapat hadiah. Dapat hadiah lagi. Tu Kak Ma. Tengok tu dia. Tengok dia mama aku kan. So this is like I'm showing my video to them. Like. Yeah, bye-bye. This is unedited video, by the way. Ha ha ha.
mewakili apa? Semua-semua cakap gila. Memang garang yang mengajar lah. Macam first day datang, time sudah habis. So Nat adalah orang yang menunjukkan segalanya. Sebab so, masa datang tu macam tak, macam busy juga aku sebab diorang dah start. Ya, setelah orang baru Nadia yang akan Nadia memang akan yang tunjuk kat mana si gambar kat mana nak pergi apa, nak pergi mana. Dia betulkan semua orang. Dan literally dia akan introduce dekat semua orang. So kira-kira lah icebreaker kepada semua orang. So thank you for everything that you have taught. Thank you so much for everything. Lepas ni dah tak ada macam green tea. Macam green tea. Macam ice. So I hope you the best in Thailand. Nanti border dah buka, insyaAllah sampai. Yes, I know you can deal with everything that you have told me for your sponsor, apa? Scholarship. So I know you can do well in Thailand. So insyaAllah everything will be. Nadia masa first time saya masuk kerja kat Gula ni, memang betul lah Nadia orang pertama yang jumpa. Dia yang introduce you, kat introduce I dekat semua orang. And then I akan mula Nadia, you tua daripada I tau. So mungkin nampak matang dia. Oi, budak. Macam cakap, Nadia siapa? Saya kan, okay. Nadia ajar saya. Saya? Kek ke lah masa tu. Tapi first day tu pun I tahu dah you garam sebenarnya. Apa yang susah sangat macam ni je. Very dia nak dia. Habis. Dia punya macam, I think tak boleh control kot dia punya emosi kan. Pistol pun ada. Kau tak ada, tak ada kat situ. Tak ada apa-apa masalah pun dengan Nadia. I okay je sebab Nadia ni sangat neutral. Dia cerita cakap dia tak emosi. Dia tak emosi, dia tak busy body. Dia buat hal dia. I rasa kehilangan jugalah. Sebab I pun dah tahun kerja kat Gula ni. So you mungkin lah cakap followers you memang sangat bagi inspiration kat orang. All the best. Sebab tak sana kalau ada orang murah tau, bagi aku. Kalau orang mau jaga diri okey kat sana. Jangan ikut orang tak kenal. Cakap murah-murah kat sana. Awas. Bila kan ada orang kalau saya kat sana dah dekat apa tu? Thailand. Dan jangan dia ikut orang tak kenal. Dia ikut orang tak kenal. Thank you sebab kerja Malaysia dan berkaitan dengan lah. Dan tak boleh lupa time dine in Anas paling banyak marah. Kalau order je, ni apa ni? Pengar dengan customer tu. I dekat baru satu dengan pergi sepinggan lah. Dia tak tahu dia gerak apa dengan semua tu ni. Doket. Bodoh. Dia kawin bagi tahu eh. Weh, nangis dia. Tengah bunyi. Speechless bit. Everything sebab since opening kau dah ada kat sini. Aku tahu kau China, kau tahu kau China. So kita cerita ni. Thailand lepas tu dia akan kena sama boleh cakap Thailand. Aku tahu tu adalah impian dia. Lepas tu
One day tengah dining, terus dia datang dengan aku, dia tahu pun aku ada something betul. Dia kata dia dapat seorang belajar. Aku cakap naik Syekh Alunia ni ada yang belakang. So dia kata dia takut nak beritahu dekat bapak dia. Semua orang kata bincangkan ayah, ayah kau kat family kau, insyaAllah mesti diorang bagi. Okay, terus dia kata dia kena ambil exam. Dia ambil exam berapa kali ni? Dua kali. Lepas tu dia pergi buat passport, dia pergi interview, uruskan dia punya visa, dia punya semua. Lepas tu dia buat exam untuk interview untuk beasiswa dia. Dapat scholarship. I'm so proud. Sebab aku yang menjadi saksi, kita yang menjadi saksi macam mana Nadia. Struggle. Dia boleh taksi ke sini dia. Dia teacher online. Kulit naik. Ada best for you. Dah. Satu location dia tak ada perempuan lagi. Dan Azri signing out.